Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gitaris kedua kumpulan BPR Harun Ahmad 55 mengembuskan nafas terakhir akibat penyakit kanser darah jam 9 pagi di Hospital Ampang hari ini. Berita sedih itu disahkan anak ketiga arwah Hana Nafisa Harun. Kata Hana, bapanya tidak mempunyai sebarang sakit kronik selama ini. Arwah kerap demam sepanjang sebulan ini. Malah arwah mengalami ruam pada bahagian badan tetapi hanya diubati dengan menyapu krim kulit. Doktor mengesahkan arwah mengidap penyakit kanser darah. Bagaimanapun, arwah dimasukkan ke ICU pada 3 Mac lalu. Selepas keluar hospital, arwah melakukan proses kemoterapi. Pernah suatu ketika, arwah demam teruk dan keluarga memutuskan untuk membawanya ke hospital. Namun, kami dimaklumkan pemergian arwah pagi ini. Kami redha dengan takdir ini. Jenazah arwah bapanya dimandikan dan dikafankan di Masjid Abu Ubaidah Sri Rampai. Jenazah selamat disemadikan di tanah kuburan Taman Selasih Gombak selepas zuhur. Marilah kita sama-sama doakan supaya Allahyarham ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.